Hai semua, Assalamualaikum. Apa khabar? Okey, hari ni Mami L nak tunjukkan cara untuk masak laksa utara ataupun untuk Mami L adalah laksa negeri Perak. Dekat sini Mami ada 3 jenis laksa kalau korang nak belilah nanti kan. Ada laksa Sufi, laksa brand Biho ataupun laksa brand 2020. Yang brand 2020 ni tengok dia punya ketebalan mi tu adalah halus. Laksa Sufi ketebalan dia adalah lebih tebal. Okey, mari kita tengok kat dalam. Laksa Sufi ada 3 keping mi di dalam. Mami akan rendam 1 keping je dulu untuk bagi korang nampak perbezaan ketebalan dengan laksa 2020. Okey, seterusnya mari kita buka laksa 2020. Dekat dalam ni ada 2 keping. Jadi Mami akan rendam 1 keping dulu. Okey, nampak kan dia punya mi tu lebih halus. Okey, letak air panas yang baru mendidih. Kita tutup dua-duanya dan kita ketepikan. Seterusnya kita akan sediakan cili kisar atau cili blender. Cili yang kurus ni dia lebih pedas. Cili kering yang besar-besar gemuk-gemuk ni dia tak pedas. Jadi kalau untuk dapatkan warna yang cantik dan tak nak pedas, guna cili yang gemuk. Kalau memang korang suka pedas, gunakan cili yang kurus. Okey, dekat sini Mami ada lebih kurang 20 batang cili kering kurus dan juga 7 batang cili kering gemuk. Nampak tu memang gemuk ya, gemuk dan comel. Warna pun cantik. Rendam dengan air panas dan kita ketepikan. Okey, kita punya laksa tadi tu macam tak cukup air, so Mami tambah lagi air panas. Sementara kita nak buat kuah laksa tu, kita ketepikan mi tu biar dia mengembang. Okey, sekarang Mami nak tunjukkan cara untuk siang ikan. Potong di antara kepala dan juga badan ikan dan belah bahagian perut. Tarik keluar insang sekali dengan isi perut. Untuk sisa-sisa yang masih melekat dekat dalam perut tu, korang tolak guna ibu jari. Kalau geli nak guna ibu jari, boleh guna sudu kecil ataupun guna berus gigi. Okey, macam ni ya. Tengok, senang saja siang ikan. Buang sisik ikan guna pisau cara macam ni. Walaupun sisik tu adalah sisik halus. Ini adalah ikan yang kita dah bersihkan. Okey, tengok dalam ni dah bersih. Sekarang kita nak rendam dengan asam jawa dan juga sedikit garam. Ini adalah untuk menghilangkan hanya pada ikan. Kalau tak ada asam jawa, korang boleh je guna jenis-jenis citrus yang lain. Contohnya lemon, limau nipis, cuka, limau kasturi ataupun asam keping. Okey, biarkan terendam selama 1 minit. Kemudian bilas untuk kita rebus. Nampaknya ikan kita dah sedia untuk direbus. Buka api, letak periuk yang berisi ikan dan kemudian letak air hingga tutup paras ikan. Biarkan sampai air mendidih. Kemudian biarkan lagi selama 1 minit. Terbalik-terbalikkan ikan tu kalau ada bahagian yang belum terebus. Lepas tu bolehlah tutup api dan ketepikan. Keluarkan ikan untuk sejukkan sebelum kita berisi. Seterusnya kita nak blend cili yang kita rendam tadi. Okey, ini cili gemuk-gemuk yang tak pedas tu dan juga cili kering kurus yang pedas. Mami campur je dua-dua. Kita jangan lupa bilas lagi dengan air supaya bersih dan kemudian bolehlah kita blender. Masukkan dalam blender, masukkan dengan lagi sedikit air dan kita pun blend lah sehingga halus. Okey, ada setengah orang cakap cili blender ni pahit. Mami pun pernah juga kena cili yang pahit. Itu sebab cili tu Mami dah beli agak lama. Dia punya warna dah bertukar menjadi lebih gelap. Jadi bila Mami masak tu jadi pahit. Dia kadang tu pahit bukan sebab bawang tau, kadang sebab cili. Cili ni kita tak nak guna semua, jadi Mami asingkan dulu dalam mangkuk dan kita akan guna ikut kepedasan yang kita suka. Seterusnya kita akan blend bahan-bahan untuk kuah laksa, iaitu ikan bilis, belacan dan juga 1 biji bawang merah.
Ikan bilis ni akan menaikkan lagi rasa kuah laksa tu. Okey, masukkan air dan juga blend lah sampai halus. Sekarang bolehlah kita mula memasak. Letak periuk, buka api, masukkan bahan kisar tadi. Okey, sisa-sisa yang dekat dalam pengisar tu, korang janganlah biarkan macam tu je. Bolehlah masukkan air, golek-golek-golek, kemudian masukkan juga dalam periuk. Seterusnya Mami gunakan 3 keping asam keping yang besar ni. Okey, biji yang dekat tengah ni tolong buang ya, sebabnya biji ni dia punya rasa tu agak pahit. Okey, jangan lupa basuh dulu asam keping sebelum masukkan ke dalam periuk. Kalau guna asam keping yang jenis kecil-kecil tu, bolehlah letak 5-6 keping. Dekat sini asam keping Mami agak besar, jadi Mami guna 3 je. Seterusnya Mami masukkan cili kisar. Dekat sini Mami masukkan 2 sendok je. Cili ni dia punya pedas tu je pedas-pedas manja je. Okey, so kalau korang tak suka pedas, jangan masukkan banyak sangat. Masukkan 2 sendok ni okey. Kalau ada orang yang suka pedas, dia orang boleh makan cili api nanti. Okey, sekarang jom kita mula perisi ikan. Itu asingkan tulang dengan isi ikan. Yang bahan mendidih tu kita biarkan mendidih sambil kita buat kerja-kerja lain. Masukkan tulang ikan dan juga isi ikan dalam bekas yang berlainan macam ni. Okey, seterusnya Mami akan tumbuk isi ikan. Kalau korang malas tumbuk, nak guna blender pun boleh. Tapi sambil tumbuk ni, korang akan nampak ada tulang-tulang yang timbul. Jadi masa tu sambil tumbuk, sambil boleh kutip tulang yang korang terlepas pandang. Lagi satu, orang kata kalau kita tumbuk guna lesung, kita punya kuah laksa tu rasa dia akan lebih sedap. Okey, tadi air ikan yang direbus jangan buang. Masukkan sekali dalam isi ikan yang kita dah tumbuk. Kemudian gaul-gaul sikit, kacau-kacau supaya isi ikan tu agak hancur. Baru masukkan ke dalam periuk. Sisa-sisa yang tertinggal tu sayang kan? Jadi masukkan air, goyang-goyang-goyang, masuk ke dalam periuk. Seterusnya kita nak tumbuk tulang ikan. Okey, tulang ikan ni pun kalau malas nak tumbuk pun boleh juga korang blender. Jadi Mami akan tumbuk sampai lumat. Kemudian keluarkan daripada lesung, masukkan dalam bekas lain. Sisa-sisa dekat dalam lesung ni boleh korang masukkan air. Okey, buat macam ni. Kemudian masukkan dalam bekas tulang tadi. Kacau-kacau-kacau supaya sisa-sisa isi yang masih melekat dekat tulang tu dia keluar. Kemudian tapis guna tangan je macam ni. Kalau korang tapis guna penapis, sisa-sisa isi ikan yang melekat dekat tulang tu korang tak dapat tapis sekali. Nanti dia akan melekat dekat penapis. Jadi tengok ni, ini adalah sisa tulang dan ini adalah air daripada tulang tadi. Kalau keruh macam ni, maknanya ada isi-isi lagi lah. Kemudian double tapis lagi guna tangan, masuk dekat dalam periuk. Actually dah tak ada tulang pun, sebabnya tulang tadi tu dia dah agak termendap. Seterusnya Mami nak masukkan bunga kantan. Kalau korang jenis yang ada sakit-sakit urat tu macam tak sesuai sangat lah letak bunga kantan, bolehlah skip. Tapi bunga kantan ni akan menambahkan lagi sedap dan bau kepada kita punya kuah laksa. Ini adalah daun kesum. Okey, asingkan daripada batang dan masukkan ke dalam kuah laksa. Mami guna 3 batang je daun kesum dekat sini. Jangan guna terlalu banyak lah, nanti macam kurang sedap. Okey, seterusnya masukkan garam 3 sudu kecil. Garam ni mungkin kita akan tambah lagi kemudian selepas kita rasa kuah laksa ni. Okey, mari kita tengok apa yang dah jadi dengan laksa yang kita rendam tadi. Okey, ini adalah laksa 2020. Nampak? Nampaknya dah lembut. Okey, dan ini adalah laksa brand Sufi. Nampaknya belum lembut lagi. Kalau masih lagi keras macam ni,
Maknanya kita kena rebus lah nanti laksa ni. Okey, tengok ni ya. Bila tekan-tekan macam ni, dia susah nak putus, maknanya masih keras. Okey, ini laksa brand 2020. Bila kita try putuskan dengan jari, dah lembut. So, kita toastkan, kita lalukan dengan air kosong. Okey, dan kita biarkan dia toast air-air lebihan tu keluar. Okey, jom kita rasa dulu kuah laksa kita. Dah cukup garam ke? Dah cukup asam? Dah cukup cili? Nampaknya Mami punya kuah laksa perlukan lagi 2 sudu kecil garam. Okey, kacau-kacau-kacau. Buih-buih yang ada dekat atas tu seeloknya buang. Sebabnya orang tua-tua cakap tak elok makan buih-buih daripada makanan ni. Okey, Mami lupa nak pesan, seelok-eloknya gunakan ikan yang betul-betul fresh untuk buat kuah laksa. Sebabnya ikan yang fresh ni dia akan menghasilkan rasa manis untuk kuah ni. Kalau dah ikan tu dah beberapa hari, korang boleh tambah 1 sudu kecil gula. Seterusnya, jom kita rebus laksa brand Sufi yang belum lembut ni. Okey, sementara tu Mami akan tunjukkan bahan-bahan hiasan untuk laksa. Kat sini Mami guna iceberg salad. Kalau korang nak guna salad-salad jenis lain pun boleh. Potong macam ni, halus-halus. Masukkan dalam mangkuk. Seterusnya Mami gunakan timun Jepun. Kalau korang nak guna timun biasa pun boleh. Cumanya timun Jepun ni tengah dia tu kan keras, jadi dia kurang berair. Okey, potong macam batang mancis macam ni ya. Seterusnya Mami gunakan 1 biji bawang merah besar. Kalau nak guna bawang kecil ataupun bawang holland pun boleh. Tapi bawang besar yang colour purple ni nampak cantik nanti bila kita hias. Okey, mula korang belah 2, kemudian belah lagi 2, jadi belah 4. Lepas tu hiris. Seterusnya bahan yang kita perlukan adalah limau nipis ataupun limau kasturi. Kalau limau nipis ni dia betul-betul masam. Okey, potong macam ni, potong kecil-kecil je sebab biasanya kita tak menggunakan banyak limau kalau kuah kita dah cukup rasa. Keluarkan biji dan potong lagi 2. Maknanya 1 biji limau nipis boleh dapat 6 bahagian. Untuk limau kasturi, belah 2 macam ni. Kemudian keluarkan bijinya supaya senang kita nak perah nanti. Limau kasturi ni dia punya masam tu dia ada manis-manis sikit. So sebenarnya guna limau kasturi lagi sedap untuk makan dengan kuah laksa. Kalau korang malas nak keluarkan biji tu, nanti masa nak makan tu boleh perah dekat atas garpu. Jadi lebih senang untuk keluarkan biji. Inilah beza limau kasturi dan juga limau nipis. Okey, masukkan dalam bekas. Bahan kita yang seterusnya adalah telur rebus. Kalau dekat Perak, ada juga setengah tempat yang pakai telur sarang, iaitu macam telur dadah yang digoreng hingga kembang. Bahan yang seterusnya adalah cili. Okey, kalau nak cantik tu, better guna cili yang warna merah. Kalau cili yang hijau ni nanti macam tak nampak ya kalau letak dengan sayur-sayuran. Nampaknya laksa kita pun dah lembut. Cuba try putuskan dengan jari. Seterusnya, kita toastkan laksa, bilas dengan air kosong dan biarkan air-air lebihan tu mengering. Jom kita hidang. Masukkan laksa ke dalam mangkuk. Tuang kuah dekat atas. Kuah kita ni nampak tak? Colour dia cantik kan? Agak merah-merah sikit tapi tak pedas tau. Dia punya kepedasan tu just nice. Letak lebih sikit kuah barulah sedap. Kemudian letaklah sayur-sayuran kita. Letak bawang, letak telur rebus ataupun telur sarang. Letak limau nipis atau limau kasturi dan juga cili bagi yang suka pedas. Dah siap. Kalau suka lebih masam, perahlah limau nipis ataupun limau kasturi. Kalau korang ada cuba resipi ni, jangan lupa upload dekat IG dan tag Mami L. Subscribe tau channel ni you guys. Jangan lupa like, komen dan juga share video ni supaya orang-orang lain pun boleh pandai masak macam korang. Okay, bye. Assalamualaikum.